6.1 unit berstruktur homeostasis. Maksud homeostasis ialah pemeliharaan persekitaran dalaman yang tetap walaupun berhadapan dengan persekitaran luaran yang berubah-ubah. Terdapat dua jenis pemalar atau keadaan mantap dalam homeostasis, iaitu yang pertama ialah sistem tertutup, iaitu keseimbangan statik, di mana keadaan dalam yang tidak berubah seperti botol tertutup. Manakala jenis pemalar yang lain ialah sistem terbuka, iaitu keseimbangan dinamik, di mana keadaan dalam yang malar walaupun sistem ini terus berubah. Contohnya seperti sebuah kolam di dasar air terjun. Kepentingan homeostasis. Yang pertama, membolehkan organisma mengadaptasi kepada persekitaran luar yang mempunyai julat dan habitat yang lebih luas. Yang kedua, menyediakan keadaan dalaman persekitaran dinamik dalam badan organisma yang stabil supaya sel-sel dapat menjalankan hidup dengan cekap. Yang ketiga, membolehkan kadar metabolisma dikawal dengan cekap pada bila-bila masa. Yang keempat, membolehkan enzim-enzim menjalankan fungsinya dengan optimum. Seterusnya, terdapat tiga konsep utama homeostasis. Konsep yang pertama ialah kemostasis, iaitu pemeliharaan keseimbangan elektrolit dan pH. Konsep yang kedua ialah hemostasis, pemeliharaan sistem peredaran darah yang mencukupi untuk memudahkan penghantaran nutrien dan oksigen untuk masuk dan sisa atau toksin untuk keluar dari organisma. Konsep yang ketiga ialah termostasis, iaitu pemeliharaan suhu internal yang tetap. Mekanisme homeostasis. Mekanisme ini dikawal oleh otak, terutama hipotalamus. Hipotalamus terangsang akan merangsang koordinasi badan. Proses ini akan berterusan sehingga persekitaran dinamik dalam badan akan berada pada julat yang normal. Terdapat dua mekanisme maklum balas dalam homeostasis. Yang pertama ialah tindak balas positif dan yang kedua ialah tindak balas negatif. Contoh tindak balas positif ialah apabila berada di suhu persekitaran tinggi, kelenjar peluh menghasilkan lebih banyak peluh bagi menyejukkan kulit apabila peluh tersejat. Bulu roma condong untuk mengurangkan udara terperangkap pada kulit supaya haba mudah dibebaskan. Salur darah mengembang untuk membolehkan lebih banyak darah mendekati kulit bagi membebaskan tenaga haba. Manakala tindak balas negatif pula, apabila berada di suhu persekitaran rendah, bulu roma menegak supaya dapat merangkap satu lapisan udara yang bertindak sebagai penebat haba. Salur darah akan mengecut untuk membolehkan lebih banyak darah menjauhi kulit bagi mengurangkan pembebasan tenaga haba. Antara contoh organ yang terlibat dalam homeostasis ialah ginjal, hati dan kulit. Salah satu daripada organ yang terlibat dalam homeostasis iaitu ginjal. Ginjal organ yang terlibat dalam proses pengosmo kawal aturan. Dalam penghasilan air kencing, jumlah air yang diserap semula di liku handle menimbulkan dua kemungkinan, iaitu kemungkinan yang pertama ialah apabila lebih garam dalam badan dan kurang air, ia akan membawa kepada peningkatan tekanan osmosis darah dan osmoreseptor pada hipotalamus akan terangsang. Kemungkinan yang kedua pula ialah apabila kurang garam dalam badan dan lebih air. Hal ini akan menyebabkan tekanan osmosis darah akan menurun, osmoreseptor pada hipotalamus akan terangsang dan menghantar impuls kepada kelenjar pituitari. Sekian, terima kasih.